Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Syarim Muhammad. Okey, so projek kali ni saya nak buat waterproof portable power station. Okey, jom kita tengok. Okey, so saya buat waterproof. Semuanya simpan di dalam sebenarnya. So kita tak risau kalau kena hujan. So selain daripada tu, kita tengok ada beberapa device ataupun komponen yang saya gunakan dekat dalam ni. Okey, jom kita tengok macam mana proses nak buat. Jom. Okey, sebelum tu jangan lupa subscribe, like dan juga share. Okey, mula-mula saya akan buat garisan dan kotak yang saya gunakan ialah kotak pancing dalam harga lebih kurang dalam RM50. So saya buat garisan center dia. Okay, saya nak tempatkan saya punya switch. Lepas tu 12 volt soket, lepas tu USB charger dan juga satu lagi voltmeter. Okey, garisan ni saya tandakan supaya saya nak balancekan saya punya alat-alat semualah. Alright, so seterusnya saya akan centerkan dan saya positionkan saya punya kedudukan soket-soket, switch, voltmeter dan juga USB charger. Okey, so bila kita dah locate macam ni, saya akan tebuklah lepas ni. Okey, so mata drill saya gunakan mata drill jenis yang macam ni sebab dia ada macam-macam saiz. So saya tak perlulah tukar banyak-banyak mata lah. Gunakan satu mata drill ni pelbagai saiz ada. Okey, mana nak dapatkan nanti saya akan sharekan dia punya link dekat Shopee. Alright, so ni memang size dia lah. So kita masukkan mata drill kita. Saya gunakan cordless drill. Saya akan letakkan sekali juga link dia, cordless drill ni. Penting eh, bila kita buat projek macam ni perlu ada drill. Dan sebelum kita nak tebuk lubang yang besar, saya tandakan dengan satu lubang kecil dulu. Saya gunakan mata drill yang kecil, lepas tu baru saya besarkan. Okay, mudah. Okay, kalau kita gunakan mata drill yang besar ni terus tebuk, mungkin dengan lubang dia lari. Okay, saya tandakan dengan lubang kecil-kecil dulu. Okey, kita tebuk ikut saiz yang tadi tu. Nah, okey, lalu kita dah tebuk tadi, kita boleh locatekan kita punya komponen-komponen tadi, switch, kita punya voltmeter, okey, kita punya apa ni? USB charger, okey, dan juga inilah soket 12 volt. Alright. So nampak eh, saya dah letakkan kedudukan. Kalau tak muat, kita besarkan sikit lubang dia. Okey, barulah dia betul-betul ngam dalam tu. Alright, next, apa lagi yang saya nak buat adalah lepas kita dah locate semua, kita dah masukkan, kita pastikan kedudukan dia ikut susunan. Macam saya buat switch dululah. Okay, switch, lepas tu ada voltmeter, lepas tu soket 12 volt, lepas tu last sekali baru saya letakkan USB. Ada 4 semua sekali. Okay, di bahagian belakang kita masukkan dia punya skru pengikat lah. Okay, kita ikatkan semua sekali supaya tak tercabut lah. Ketatkan dia. Alamak, jatuh pula. Alright, so saya masuk balik, saya ketatkan semula. Okay, jom kita tengok apa lagi proses seterusnya. Okay, mana nak dapatkan soket ni semua, nanti saya akan letakkan juga dalam description link-link yang saya beli. Okay, semua sekali saya akan letak dalam description lah. Okay, yang penting korang like dan juga share dan juga subscribe. Okey, saya dah ketatkan semua. Okey, untuk wiring nanti saya akan tak tunjukkan sebab wiring saya perlukan yang agak apa ni, masa yang agak apa ni, tight sikit. Saya kena concentrate. Okey, next adalah saya masukkan multi function battery tester. Okey, saya ikut ukuran 4 segi dia, saya tebuk guna mata drill yang halus, tebuk ikut 4 segi tu. Lepas tu dah boleh potong dan saya bersihkan guna mini drill ni. Okey, saya bersihkan dan saya locatekan dia tadi, saya masukkan ngam-ngam. Okey. Alright. Okey, dah satu dah selesai. Lepas tu sebelah tu saya akan letak saya punya ni lah, solar charger controller ataupun SCC. Okey, wiring saya tak tunjuk tadi sebab saya perlu concentrate wiring tadi. So sekarang ni dah function dah. Okey, so ada multifunction battery tester,
sikit nanti saya terangkan. Okey, ada solar charger controller. Kalau kita nak charge guna solar pun boleh. Okey, dan yang tadilah, empat yang tadi. Okey, ada soket 12 volt dekat sini. Kalau kita nak gunakan power inverter pun kita just masukkan. Kita nak gunakan charger yang jenis macam ni pun boleh. Okey. Ataupun nak direct USB pun boleh juga dekat sebelah ni. So ada banyak port USB yang saya letak sini. So ni adalah multifunction battery tester. Kalau kita tengok dekat sini, dia ada ukur juga nilai voltage. Dia ada ukur berapa milliampere per hour punya usage. Ada milliamp, berapa ampere yang saya gunakan dan watt. Okey, dan lain-lain lagi lah. Okey, ujung ni pun ada juga. Saya cakap tadi ada soket 1 ampere dan juga 2.1 ampere punya USB. Kalau kita nak charge handphone ke, nak charge lampu ke, semua ada dekat sini. Nak gunakan soket yang 12 volt pun boleh ataupun yang ujung pun boleh. Alright. Okey, ni tadi saya cakap tadi lah. Dia ada voltage, dia ada milliampere, dia ada watt, okey, milliampere power dan capacity kita punya bateri tadi. Okey, so yang ni saya tunjukkan, semuanya saya letak di dalam . So bila di dalam, okey, kita tak risaulah kalau hujan ke, kita tak perasan ke, dan tak adalah kena air, tak adalah berlaku shorting. Bateri saya gunakan bateri yang 12 volt, 12 ampere per hour, ada 2 biji, so jadi 24 ampere per hour lah. Okey, kedudukan dia, wiring ni semua saya dah tunjuk kat sini. Ini multifunction battery tester. Okey, saya gunakan clip semua . Alright, terima kasih banyak kerana menonton. Jangan lupa like dan share dan juga subscribe.